Kita kita berada di Pusing Airport. Kalau lepas hantar nak masuk ke Lima. Jadi, korang tengok keadaan Pusing Airport sekarang. Kita lepas di buku. Kita nak balik KL. Kita nak on the way balik KL. Jadi, nanti sampai KL baru kita sambung balik. Okay. Mana adik? Kita nak balik tinggal kakak. Tinggal kakak dekat dekat universiti apa? Tu naik ke Putra Emas tu sana tu. Tengah isi minyak sana tu. Tapi nanti kat rumah duk simpan kan? Haa, duk simpan, sampai dah raya kan? Betul. Adik lah tepi. Kak. Dah. Dah. AB kita dah sampai. AB. Kita dah sampai KLIA. On the way nak balik. Balik rumah. Di rumah. Okay. Bye. Bajet elok-elok. Nanti ada apa-apa. Call.